dalam Facebook sound secara terbuka. Ada ke patut kau cakap aku masak tak sedap? Siapa ditujunya tu? Suami. Kan, sound secara terbuka. Kan, dan suami lah terbaca, alamak dia ni cakap aku ni. Pak, tegur secara terbuka menjatuhkan maruah. Itu sebab ada istilah yang diberi nama PM tepi. M. Janganlah cakap orang besar tak sedap, PM. Personal message lah, janganlah tegur secara terbuka. Macam anak keluarga macam tu. Nak tegur suami kan, tegur suami. Jangan tegur depan anak-anak. Kadang-kadang suami tu ada ego dia. Macam tu juga anak-anak, jangan tegur depan adik-beradik yang lain. Yang tu kadang kita terlepas pandang. Marah anak sulung depan adik-adik, jatuh ego dia. Apa nak jadi ni? Itu pun tak siap, itu pun tak betul. Ini ni dia macam ni, dia kejar pandang adik dia, kejar pandang adik dia, yang adik dia. Tu tak tahan pula, kenalah adik yang jenis memang berkonfrontasi 24 jam. Kan? Anak semua tromen, hari-hari terbakar. Jadi makna kata, yang itu kadang kita tak jaga. Jadi macam ayah lah, ayah marah anak. Contoh, walaupun suami tu salah tau. Contoh, kenapa lambat balik ni, dah pukul berapa? Dah pukul 7 dah ni. Kau ni pergi mana? Kau ingat rumah ni hotel ke apa? Dia marah-marah. Ayah ni marah. Lepas tu mak ni walaupun tahu ayah ni tersilap, jangan masa tu juga, abang diam boleh tak? Kesian budak ni tau. Jangan. Tapi kita ambil rangkah jalan tengah. Mama kejap. Apa? Kejap. Sabar. Alung pergi masuk dalam bilik air. Pergi mandi dulu. Itulah dia menangkan anak lagi. Abang nanti dulu, dengar dulu. Pergi mandi. Anak pun pergi buku macam ni. Abang, apa? Abang dah lupa kan? Lupa apa? Semalam kan abang dah janji dengan anak. Janji apa? Kan abang cakap, abang kata abang balik mesyuarat ke apa, nanti abang tu nak jemput dia. Dia jalan kaki tu bang, tak ada orang jemput dia. Abang tahu tak? Hah? Betul tak abang cakap semalam? Betul tak? InsyaAllah. Habis macam mana ni? Siapa salah? Contoh. Dia kalau dia cakap macam tu lah, perempuan tu cakap tu bukan ahli Puspanita tu. Dia lembut ahli Puspanita ni biasanya tu kan. Dia akan cakap, itulah abang. Alamak, habis macam mana ni? Tak apa bang, anak kita dah mandi kan. Abang jumpa dia, mintalah maaf. Yelah. Minta maaf dengan anak tak menjatuhkan maruah kita. Tak menjatuhkan maruah kita. Kena ingat tu. Jadi bila sebut tentang betul lah. Jadi maknanya dia akan menyebab tak, saya hanya saja ya, bukan cawan. Ya Allah sampai. Terima kasih banyak, saya tadi tertinggal tak pun. Terima kasih banyak Bagus tu. Tu kehebatan Puspanita. Pegang cawan dah tahu maksud. Nampak? Hebat nampak. Itu setengah perempuan kadang-kadang kan, bila suami balik tu kan, pegang perut sisinya lelaki dah. Ya Allah, tak faham lagi. Apa sikit perut kau lah. Kenapa lah tu? Kan? Itu sebab saya kata kan, kita kadang-kadang kan kena ambil balik tahu orang dulu-dulu. Sebab saya gemar bagi petua tips kan. Saya banyak bagi petua orang kampung dulu-dulu yang praktikal. Saya selalu bagi. Saya bukan bagi yang susah-susah tau. Kalau orang keluarga bahagia ni, orang perempuan tengok mak kita buat macam mana. Orang tua-tua dulu pertama jaga mata. Kat rumah, mak kita taruk-taruk pun dia kan, tak pernah pakai baju yang taruk-taruk kat rumah tu. Untuk lelaki dia. Kain batik tu dipilih yang kilau, yang berkilat lagi tu. T-shirt tu yang macam ada rangsangan tau. Magnet. Maknanya, dekat dado tu ada tulisan hi teng. Contoh lah kan. Jadi lelaki pahala dia high kat situ lah dia ambil. Contoh lelaki kan. Contoh betul t-shirt kan. T-shirt pun bukannya main belasah t-shirt bandel. Budak sekarang main boli lah. Dekat bandel tu dia tak fikir baju ni kan kalau pakai dia jadi apa. Kalau lelaki tengok semangat tak? Contoh kan. Tak ada. Tak. Satu pakai jaga mata. Yang kedua jaga hidung. Wangi-wangi. Kat rumah. Tu cantik kat rumah tu bukan cantik yang wangi. Wangi kalau nak ikut sunnah Nabi ni nak beritahu. Betul, pakai wangi-wangian tu sunnah Nabi. Tapi kalau betul-betul nak ikut sunnah Nabi, Nabi dalam membeli wangian, Nabi akan pilih yang terbaik. Bukan sekadar okey lah tu bau, okey tak? Tu sebab kita tanya kawan kita, okey tak bau ni? Okey lah tapi kita okey ke? Okey tapi macam tengit sikit lah. Oh tengit sikit pula. Habis macam mana tu? Yang ni dia sah tapi kan suami ai dia tak suka yang kuat-kuat sangat dia nak yang antara bau dengan tidak aja. Oh, pakai yang ni apa ini tutup dia. Jadi memang tak bau langsung. Cakap dia tak bau. Contohlah kan. Dia ajar usahlah kau hajar tu orang ni kan. Jadi makna kata kan wangi jaga hidung wangi-wangi. Yang ketiga jaga apa? Yang ketiga jaga perut makna bagi makan untuk suami kita. Tapi bila saya sebut tu kan, ini kebetulan untuk wanita. Bila sebut jaga perut, dua-dua kena jaga. Kan orang perempuan kita je kena. Sebab saya beritahu, sebab orang perempuan senang masuk syurga. Orang lelaki payah, walaupun dia baik-baik macam mana pun tetap lambik masuk syurga. Banyak benar nak tanggung, nak jawab semua banyak. Kan tu sebab macam tadi jaga perut. Kalau orang perempuan jaga perut suami tu masak sesedap. Orang lelaki pastikan supaya perut itu dijaga, siap anak bono-bono nak masak. Balik rumah tak masak kau. Muka kan semua nak kena penumbuk semua muka kan. Tak masak kau. Tu yang pengusi Puspanita tu cakap tu bukan sinilah. Pak Lin dia cakap, abang tengok dalam petai tu apa binatang yang ada dalam tu. Cakap Bali tidak mengarah macam-macam. Makan tu nak makannya. Kan? Puspanita ni memang terbuka semua bangsa kan. Kan? Itulah. Cuba tanya rakan-rakan kita yang berbangsa India. Cuba tanya. Diorang kan kalau masyarakat tradisi orang India ni, dia tak akan makan selagi suami dia tak selesai makan. Dia duduk tengok. Dia layan. Air rodi tak tengok. Macam pengadil lah. Tambahlah lagi tengok. Macam tu lah. Tu yang tradisi lah. Yang modern sikit dia makan sekali dengan suami dia. Yang lagi modern dia makan dulu sebelum suami dia. Tanyalah kawan kita tu dia masuk kategori yang mana kan? Kan? Jadi maknanya siapkan masakan, siapkan makan kan. Itu jaga perut. Kemudian yang ketiga jaga apa? Jaga telinga. Jangan cakap benda yang dia tak suka. Termasuklah orang lelaki pun jangan cakap benda yang tak suka. Dan yang last sekali, jaga apa? Kau dah cukup empek lah. Jaga mata, jaga hidung, jaga perut, jaga telinga. Cukup lah empek. Sebab kalau tak jaga empek ni, mulut akan bunyi. Dia akan komplain lah cerita dengan orang lain. Kena pula cerita dengan orang yang tak sepatutnya. Kan? Jadi kecantikan yang kita nak tadi kan. Kecantikan kita kata tadi. Kecantikan di minda kita belajar. Kecantikan di hati kita sangka baik. Jangan sangka buruk. Nak pula dalam keluarga. Kan? Nak pula dalam keluarga jangan sangka buruk. Ni abang lelawa sangat ni nak gimana? Adalah perempuan nak jumpa tu. La ilaha illallah. Aku langsung tak terfikir tadi. Bila kau cakap langsung teringat. Nampak kan? Dalam Facebook sound secara terbuka. Ada ke patut kau cakap aku masak tak sedap? Siapa ditujunya tu? Suami. Kan, sound secara terbuka kan, dan suami lah terbaca, alamak dia ni cakap aku ni. Pak, tegur secara terbuka menjatuhkan maruah. Tu sebab ada istilah yang dia beri nama PM tepi. Janganlah cakap orang besar tak sedap. PM personal message lah, janganlah tegur secara terbuka. Macam dalam keluarga pun macam tu. Nak tegur suami kan, tegur suami. Jangan tegur depan anak-anak. Kadang-kadang suami tu ada ego dia. Macam tu ke anak-anak, jangan tegur depan adik-beradik yang lain. Yang tu kadang kita terlepas pandang. Marah anak sulung depan adik-beradik, jatuh ego dia. Apa nak jadi ni? Itu pun tak siap. Itu pun tak betul. Ini ni dia macam ni. Dia kejar pandang adik dia. Kejar pandang adik dia. Yang adik dia. Tu tak tahan pula. Kenalah adik yang jenis memang berkonfrontasi 24 jam. Kan? Anak semua tromen, hari-hari terbakar. Jadi makna kata, yang itu kadang kita tak jaga. Jadi macam ayah lah, ayah marah anak. Contoh, walaupun suami tu salah tau. Contoh, kenapa lambat balik ni dah pukul berapa? Dah pukul 7 dah ni. Kau ni pergi mana? Kau ingat rumah ni hotel ke apa? Dia marah-marah. Ayah ni marah. Lepas tu mak ni, walaupun tahu ayah ni tersilap, jangan masa tu juga, abang, diam boleh tak? Kesian budak ni tau. Jangan. Tapi kita ambil langkah jalan tengah. Mama kejap. Apa? Kejap. Sabar. Alung pergi masuk dalam bilik air. Pergi mandi dulu. Ha, itulah dia. Menangkan anak lagi. Abang nanti dulu. Dengar dulu. Pergi mandi. Anak pun pergi muka macam ni. Abang. Apa? Abang dah lupa. Lupa apa? Semalam kan abang dah janji dengan anak. Janji apa? Kan abang cakap. Abang kata abang balik mesyuarat ke apa. Nanti abang terus nak jemput dia. Dia jalan kaki tu bang. Tak ada orang jemput dia. Abang tahu tak? Hah? Betul tak macam kat semalam? Betul tak? Ya Allah. Habis macam mana ni? Siapa salah? Contoh. Dia kalau dia cakap macam tu lah, perempuan tu cakap tu bukan alipus panita tu. Dia lembut alipus panita ni macam tu kan. Dia akan cakap, ha itulah abang. Alamak, habis macam mana ni? Tak apa bang, anak kita dah mandi kan. Abang jumpa dia mintalah maaf. Yalah. Minta maaf dengan anak tak menjatuhkan maruah kita. Tak menyatukan maruah kita. Kena ingat tu. Kena ingat. Jadi bila sebut tentang betul lah. Jadi maknanya dia akan menyebab tak, saya hanya saja ya pegang cawan. Ya Allah sampai. Terima kasih banyak. Saya tadi tertinggal tak pun. Terima kasih banyak Bagus tak? Tu kehebatan Puspanita. Pegang cawan dah tahu maksud. Nampak? Itu hebat nampak. Yo. Itu setengah perempuan kadang-kadang kan bila suami balik tu kan pegang perut si senia lelaki dah je apa. Tak faham lagi. Apa hal sikit perut kau? Napalah tu. Kan? Itu sebab saya kata kan kita kadang-kadang kena ambil balik tahu orang dulu. Sebab saya gemar bagi petua tips kan. Saya banyak bagi petua orang kampung dulu-dulu yang praktikal. Saya selalu bagi. Saya bukan bagi yang susah-susah tau. Kalau orang keluarga bahagia ni, orang perempuan tengok mak kita buat macam mana. Orang tua-tua dulu pertama jaga mata. Kat rumah mak kita taruk-taruk pun dia kan tak pernah pakai baju yang taruk-taruk kat rumah tau. Untuk lelaki dia kain batik tu dipilih yang kilau, yang berkilat lagi tau. T-shirt tu yang macam ada rangsangan tau, magnet. Maknanya dekat dado tu ada tulisan hai teh. Contoh lah kan. Jadi lelaki apa halak dia hai kat situ lah dia ambil. Contoh lah lelaki kan. Contoh betul t-shirt kan. T-shirt pun bukannya main belasah hai t-shirt bandel. Budak sekarang main boli lah. Dekat bandel tu dia tak fikir baju ni kan kalau pakai dia jadi apa. Kalau lelaki tengok semangat tak? Contoh kan. Tak ada. Tak. Satu pakai jaga mata. Yang kedua jaga hidung. Wangi-wangi. Ke rumah tu cantik kat rumah tu bukan cantik ya, wangi kalau nak ikut sunnah Nabi ni nak beritahu. Betul pakai wangi-wangian tu sunnah Nabi, tapi kalau betul-betul nak ikut sunnah Nabi dalam membeli wangian, Nabi akan pilih yang terbaik. Bukan sekadar okeylah tu bau, okey tak? Tu sebab kita tanya kawan kita, okey tak bau ni? Okeylah tapi kita okey ke? Okey tapi macam tengit sikitlah. Oh tengit sikit pula. Habis macam mana tu? Yang ni dia sah tapi kan suami ai dia tak suka yang kuat-kuat sangat, dia nak yang antara bau dengan tidak aja. Pakai yang ni apa ini tutup dia. Jadi memang tak bau langsung. Cakapnya tak nak. Contohlah kan. Jangan usahlah kau hajar tu orang ni kan. Jadi makna kata kan wangi jaga hidung. Hidung wangi-wangi. Yang ketiga jaga apa? Yang ketiga jaga perut. Jaga perut maknanya bagi makan untuk suami kita. Tapi bila saya sebut tu kan, ini kebetulan untuk wanita. Bila sebut jaga perut, dua-dua kena jaga. Kan orang perempuan, kita je kena. Sebab, saya beritahu sebab orang perempuan senang masuk syurga. Orang lelaki payah, walaupun baik-baik macam mana pun, tetap lambik masuk syurga. Banyak benar nak tanggung, nak jawab semua banyak. Kan tu sebab macam tadi jaga perut. Kalau orang perempuan jaga perut suami tu masak sesedap. Orang lelaki pastikan supaya perut itu dijaga, siap anak bondo-bondo nak masak. Balik rumah tak masak kau. Muka kan semua nak kena penumbuk je muka kan. Tak masak kau. Tu yang pengusi Puspanita tu cakap tu bukan sinilah. Pak Lin dia cakap, abang tengok dalam petai tu apa binatang yang ada dalam tu. Cakap abang tu. Bali tidak mengarah macam-macam. Makan tu nak makannya. Kan? Puspanita ni memang terbuka semua bangsa kan? Kan? Itulah. Cuba tanya rakan-rakan kita yang berbangsa India. Cuba tanya. Diorang kan kalau masyarakat tradisi orang India ni, dia takkan makan selagi suami dia tak selesai makan. Dia duduk tengok, dia layan, cari order tak, tengok macam pengadil lah. Tambahlah lagi tengok macam tu lah. Tu yang tradisi lah. Yang moden sikit dia makan sekali dengan suami dia. Yang lagi moden dia makan dulu sebelum suami dia. Tanyalah kawan kita tu dia masuk kategori yang mana kan? Kan? Jadi maknanya siapkan masakan, siapkan makan kan, itu jaga perut. Kemudian yang ketiga jaga apa? Jaga telinga. Jangan cakap benda yang dia tak suka. Termasuklah orang lelaki pun jangan cakap benda yang tak suka. Dan yang last sekali, jaga apa? Kau dah cukup empek lah. Jaga mata, jaga hidung, jaga perut, jaga telinga. Cukup lah empek. Sebab kalau tak jaga empek ni, mulut akan bunyi. Mulut akan bunyi. Dia akan komplain lah cerita dengan orang lain. Kena pula cerita dengan orang yang tak sepatutnya kan? Jadi kecantikan yang kita nak tadi kan, kecantikan kita kata tadi, kecantikan di minda kita, kita belajar. Kecantikan di hati kita, kita sangka baik, jangan sangka buruk. Nak-nak pula dalam keluarga kan? Nak-nak pula dalam keluarga, jangan sangka buruk. Ni abang lelawa sangat ni nak gimana? Adalah perempuan nak jumpa tu, la ilaha illallah. Aku langsung tak terfikir tadi. Bila kau cakap langsung teringat. Nampak kan?